Barba, parce, te va a la ira y la baje. Allahu Akbar, Allahu Akbar, shahadu an la ilaha illallah, li anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Komat jenenge ngono ya. Abram. Jenenge komat. Komat tas nyapa? Jumatan apa biasa? Apa? Iya jalan iso jalan. Coba lagi. Apa sing bleh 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 bleh? Sing bleh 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 apa wi? Using car. Dengar tak? Bleh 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 di mana kan? Tak apa malah bleh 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 bleh.